pembunuh pengasas. Kejadian pembunuhan pengasas. Crime was committed in the parking lot of the Kuan Yin Temple near Lorong Selon on July 29, 2013. Hussein Ahmad Najdi, 75 tahun, merupakan pengasas kumpulan perbankan Arab Malaysia M-Bank. Beliau mempunyai seorang isteri, Chong Mi Kuan, dan mengenali Mi Kuan sejak 1995 kerana isterinya sebelum itu sering datang sembahyang di tokong terbabit. Pada 29 Julai 2013, Hussein Ahmad ditembak mati di tempat letak kereta di tokong Cina Kuan Yin No. 4 Lorong Silon, Dang Wangi antara pukul 1.30 dan 2 petang. Berhadapan tokong Kuan Yin di Kuala Lumpur, isterinya Chong Mi Kuan, 49 tahun, cedera parah akibat ditembak darat dekat di kawasan parking selepas meninggalkan tokong tersebut. Sebelum beliau dibunuh, beliau telah datang untuk satu perbincangan berkaitan dengan perjanjian jual-beli satu derek bangunan kedai milik tokong itu yang terletak di luar rumah ibadat tersebut. Pemegang amanah tokong meminta pertolongan Hussein agar membantu mereka kerana perjanjian tersebut di dalam bahasa Inggeris. Hussein juga dikenali mempunyai perwatakan yang tenang. Polis percaya beliau dibunuh oleh pembunuh upahan. Anaknya Pascal Najdi dari Moskow, Rusia menafikan sebarang penglibatan bapanya dalam urusan hartanah sebelum kematiannya setelah jawatan kuasa tokong Kuan Yin memaklumkan bahawa bapanya merupakan perunding antara dua pihak di hari beliau ditembak. Bapanya menjadi orang tengah untuk tokong berkenaan dan sekumpulan orang yang beliau katakan seseorang meminta wang dari dana amanah tokong itu. Tidak ada perjanjian hartanah dalam pembunuhan bapanya kerana syarikat mereka tidak terlibat dalam urusan itu. Semasa rundingan pada Isnin itu, bapa beliau bertegas tidak membenarkan sebarang pihak mengambil dana amanah tokong itu kerana ia merupakan wang tokong berkenaan. Sekaligus Pascal percaya pembunuhan ayahnya sudah dirancang dengan sangat teliti. Polis Bukit Aman mengeluarkan gambar yang disyaki sebagai suspek yang dikenali sebagai Shi Ganzai atau Ah Chien dan menahan seorang pemandu teksi berumur 44 tahun yang membawa suspek meninggalkan tempat kejadian. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Ku Chin Wah, memaklumkan polis giat melakukan risikan bagi menangkap penjenayah. Anaknya Pascal Najdi yang berada di Moskow enggan pulang ke Malaysia tidak menjadi masalah besar kerana polis akan mendapat maklumat dari sumber lain. Beliau enggan pulang berikutan penasihat keselamatannya meminta beliau agar tidak mendedahkan dirinya kepada sebarang risiko. Tidak lama selepas itu, Polis Bukit Aman berjaya mengesan pembunuhnya di larut tin tambahan Taiping Perak selepas diburu hampir 2 bulan. Suspek lelaki berusia 44 tahun ditahan bersama dua lelaki lain kira-kira pukul 12.30 tengah malam 25 September 2013 ketika berlindung di sebuah rumah teres di Taman Perumahan. Inspektor Tay Chien Tua dari Jabatan Siasatan Khas Ibu Pejabat Kontijen Kuala Lumpur memaklumkan wajah tertuduh amat berbeza semasa ditangkap, namun beliau yakin dia masih lelaki yang sama. Dia bersama rakan setugas Inspektor Loy Ah Meng dan 8 orang detektif telah ke Taiping Perak pada 22 September 2013 dalam usaha mengesan dalam menangkap Kong Si Kuan. Mereka menahan seorang lelaki Cina bernama Song Tai Yong di sebuah gelanggang bola keranjang di Taman Gunung View yang membawa kepada penahanan seorang lagi lelaki Cina di sebuah kedai telekomunikasi Heng Yi Chong. Tangkapan itu kemudian membawa polis ke sebuah rumah di tepi Sungai Emas. Pada pukul 1 pagi 23 September itu, polis telah mengepung rumah tersebut. Selepas pintu dipecahkan, berlaku pergelutan tetapi lelaki terbabit dapat ditangkap di bilik tengah rumah tersebut. PDRM meminta bantuan Interpol bagi mengesan Lee Yuan Soon beralamat terakhir di No. 9 Jalan Bayu Segar 3 Ceras sebelum dia menghilangkan diri selepas pembunuhan itu dan dipercayai lari ke Australia. Dia adalah rakan dan majikan kepada suspek utama kes pembunuhan itu. Yuan Soon merupakan seorang ahli perniagaan pusat hiburan dan menjadi pemilik beberapa kawasan tempat meletak kenderaan di sekitar Kuala Lumpur. Tempoh seminggu yang diberikan polis kepada suspek untuk menyerah diri telah pun tamat. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Muhammad Saleh mendedahkan bahawa Lee Yuan Soon adalah dalang pembunuhan itu dan mahu dia diekstradisi ke Malaysia untuk dibicarakan.
Pakar Perubatan Patologi dari Hospital Kuala Lumpur, Dr. Nurul Karmila Abdullah menyatakan bahawa terdapat beberapa kesan tembakan di bahagian hadapan, sisi dan belakang badan mayat Husin. 5 kesan tembakan di bahagian depan meliputi kesan peluru masuk dan keluar, manakala terdapat 6 kesan tembakan masuk dan keluar di bahagian belakang. Berdasarkan kesan kecederaan, penyerang dianggarkan berada dalam jarak antara 40 ke 60 cm. Tembakan jarak dekat itu mengenai 2 organ utama iaitu jantung dan salur darah utama. Kecederaan pada jantung telah menyebabkan pendarahan teruk di rongga dada kiri, manakala kecederaan pada salur darah utama menyebabkan rongga dada kanan dipenuhi darah. Kecederaan pada jantung sudah cukup untuk menyebabkan kematian. Kecederaan pada jantung sangat serius dan kalau berjaya dibawa ke bilik bedah pun peluang untuk selamat amat sukar kerana jantung hampir pecah. Kes ini diklasifikasikan meninggal dunia ekoran luka tembakan berganda di bahagian dada. Perunding dan pakar bedah ortopedik Prince Court Medical Center, Dr. Yong Chi Kun memberitahu mahkamah tinggi Mi Kwan iaitu isteri Husin kehilangan darah yang banyak iaitu kira-kira 15 hingga 30% jumlah keseluruhan darah badannya. Sekiranya Mi Kwan terus mengalami pendarahan, keadaannya boleh menjadi bertambah parah dan boleh mengakibatkan kematian. Saksi kejadian penjaga tokong Lim Sok Yi memberitahu mahkamah tinggi bahawa dia melihat seorang lelaki berkemeja lengan panjang berlari mengejar Husin Ahmad Najdi dan isterinya sewaktu pasangan itu sedang berjalan meninggalkan sebuah tokong sebelum menembak mereka berdua bertalu-talu. Kong Swee Kwan turut melepaskan tembakan ke arah Husin walaupun lelaki tersebut sudah jatuh di kawasan letak kenderaan tokong itu. Dia nampak tertuduh berlari dan mengekori dari belakang dan mula menembak ke arah isteri Husin dari belakang. Dia dengar kira-kira 5 das tembakan. Bila Husin jatuh, saksi nampak tertuduh buat sesuatu pada pistolnya. Kemudian tertuduh lepaskan beberapa tembakan lagi. Tertuduh ketika itu turut memakai topi bola dan menghisap rokok dilihat sering mundar-mandir di dalam tokong dan sering mengintai ke dalam apabila berada di bahagian luar tokong itu. Sok Yi memaklumkan bahawa Husin dan isterinya datang ke tokong tersebut untuk membantu rumah ibadat di dalam satu perbincangan dengan seorang individu bernama Datuk Richard Morais. Morais didakwa hendak memberi wang berjumlah RM300,000 kepada dua lagi individu bernama Lim Sok Ling dan Lim Sok Chian. Namun dibantah oleh Husin kerana wang tersebut merupakan milik tokong. Perbincangan itu berjalan selama setengah jam, berakhir tanpa sebarang penyelesaian. Kemudian Richard beredar, Husin kemudian ada membuat panggilan telefon sebelum memberitahu dia perlu beredar kerana ada mesyuarat. Husin juga menyuruh Sok Yi membuat satu temujanji dengan peguam dan Morais keesokan harinya. Morais mendakwa ada hak dalam hartanah milik tokong terbabit dan Husin hanya hadir untuk membantu tokong. Husin tidak mempunyai sebarang kepentingan dengan rumah ibadat itu. Dan seterusnya, Mahkamah Rayuan mengekalkan hukuman mati terhadap penarik kereta atas tuduhan membunuh pengasas kumpulan perbankan Arab Malaysian Husin Ahmad Najdi pada 2 tahun lalu. Panel 3 hakim diketuai Datuk Mukhtarudin Baki yang bersidang bersama Datuk Tengku Maimun Tuan Mat dan Hakim Mahkamah Tinggi Kamarudin Hashim memutuskan demikian selepas menolak rayuan Kong Swee Kwan. Seorang penarik kereta, Kong Swee Kwan, menghadapi tuduhan membunuh pengasas bank tersebut dan tuduhan cubaan membunuh Mi Kwan. Dia didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan dan membawa hukuman mati mandatory jika sabit kesalahan. Pertuduhan cubaan membunuh Mi Kwan pula dikemukakan mengikut Seksyen 307 Kanun sama yang memperuntukkan hukuman penjara 20 tahun. Perbicaraan diadakan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hadapan Hakim Datuk Muhammad Azman Husin. Pendakwaan dikendalikan oleh timbalan-timbalan pendakwa raya Tan Shaharudin Wan Ladin dan Husaini Amir Abdul Karim. Kala tertuduh diwakili Peguam Zamri Idrus. Pada 5 September 2014, Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Muhammad Azman Husin menjatuhi hukuman gantung sampai mati terhadapnya atas tuduhan membunuh Husin dan hukuman penjara 18 tahun kerana didapati bersalah cuba membunuh Mi Kwan. Pada 14 Disember 2016, panel 5 hakim Mahkamah Persekutuan yang diketuai Tan Sri Zulkifli Ahmad Makinuddin mengetepikan sabitan dan hukuman gantung sampai mati terhadap Kong Swee Kwan dan memerintahkan kes itu dibicarakan semula di Mahkamah Tinggi. Pada 26 Oktober 2017, Kong Swee Kwan yang didakwa membunuh pengasas kumpulan perbankan Arab Malaysia, M-Bank, Husin Ahmad Najdi
dihukum gantung sampai mati oleh Mahkamah Tinggi telah dibicarakan untuk kali kedua oleh mahkamah yang sama. Suruhjaya Kehakiman Dato' Abdul Karim Abdul Rahman memutuskan demikian selepas Kong didapati bersalah dan berpuas hati pihak pembelaan gagal menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwaan. Abdul Karim juga menjatuhkan hukuman penjara 18 tahun kerana didapati bersalah cuba membunuh isteri pengasas M-Bank itu, Cheong Mi Kwan. Mahkamah memerintahkan pesalah menjalani hukuman penjara itu bermula daripada tarikh dia ditangkap pada 23 September 2013. Abdul Karim dalam penghakiman yang berkata, mahkamah mendapati bahawa keterangan Kong adalah tidak logik dan difikirkan semula semata-mata. Karim berkata peguam belanya Datuk Michael KL Chi gagal membangkitkan keraguan mengenai dakwaan ke atas Kong dan menolak alasan Kong bahawa orang yang membunuh Najdi adalah pemandu teksi. Alasan yang dibuat tertuduh tidak munasabah dan mahkamah dapati bahawa cerita yang dibawa oleh tertuduh adalah sesuatu yang direka. Ini adalah perbuatan paling kejam, kepentingan awam mengatasi segala-galanya. Sebelum ini, pihak pembelaan berkata individu yang menembak mati mangsa adalah seorang pemandu teksi. Timbalan pendakwa raya Wan Shaharudin Wan Ladin berkata alasan itu tidak masuk akal. Kenapa tidak masuk akal? Sebab kalau pemandu teksi itu yang menembak Husin, kenapa selepas kejadian Kong menaiki teksi tersebut? Kalau Kong tahu pemandu itu menembak Husin, sepatutnya dia tidak naik dan terus membuat laporan kepada pihak polis yang berada berdekatan. Sementara itu, seorang ahli perniagaan tempatan, Lim Yuan Su, yang merupakan majikan kepada Kong, tahan polis 15 Oktober 2015. Perhubung kes ini dibebaskan. Suspek lelaki itu ditahan di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dan dibebaskan selepas beberapa hari ditahan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Zainuddin Ahmad berkata, siasatan ke atas beliau telah dirujuk kepada Timbalan Pendakwa Raya yang mendapati tiada keterangan ke atasnya untuk pertuduhan. Jadi, ada beberapa teori di dalam kes ini, antaranya pertama, penglibatan Najib Razak. 22 Mac 2013, akaun M-Bank Najib Razak menerima jumlah $623 juta. Kemudian, pada 23 Mac 2013, Husin Ahmad melaporkan kepada Bank Negara Malaysia bahawa jumlah wang tersebut dimasukkan ke dalam akaun peribadi Najib. Pada 25 Mac 2013, akaun Najib menerima lagi jumlah $60 juta. 26 Mac 2013, Husin Ahmad sekali lagi melaporkan kepada Bank Negara Malaysia bahawa jumlah wang tersebut dimasukkan lagi ke dalam akaun peribadi Najib. 28 Julai 2013, Husin Ahmad membuat laporan polis berkaitan transaksi jumlah yang besar. Wang itu ekoran tiada tindakan oleh Bank Negara Malaysia. 29 Julai 2013, Husin Ahmad ditembak mati oleh seorang lelaki Cina. Adakah Najib terlibat? Husin telah menjual sahamnya di M-Bank pada 1982 dan harus dipersoalkan kenapa kesemua pegawai M-Bank dan Bank Negara yang didakwa tahu mengenai deposit RM2.6 bilion itu walaupun sebenarnya Husin sudah tidak ada kepentingan di dalam M-Bank dan tidak ada lagi sebarang kaitan dengan bank itu selama 31 tahun. Bekas Perdana Menteri itu juga mengalu-alukan dan pernah mencabar kabar siasatan terhadap kes pembunuhan itu yang dikaitkan dengan beliau. Walau bagaimanapun sehingga sekarang tiada sebarang tindakan dan bukti untuk menunjukkan pembabitan bekas Perdana Menteri itu. Kaitan siasatan 1MDB dengan pembunuhan Husin Najdi ini, founder M-Bank. Ini satu perbuatan yang tidak bertanggungjawab. Mereka sengaja ingin menyebarkan berita-berita yang tidak betul, membuat fitnah dan kami sedang menyiasat kali ini. Tidak ada kaitan kes pembunuhan Husin Najdi itu dengan siasatan kes 1MDB. Tidak ada sama sekali. Teori yang kedua, penyelewengan dana. Teori ini dipercayai bahawa beliau dibunuh oleh seseorang yang telah menyeleweng dana tokong. Kemudian, beliau mengetahui akan kejadian tersebut dan bertindak untuk tidak bersekongkol dalam hal penyelewengan berkenaan. Malahan ada beberapa individu cuba untuk menyogok beliau dan ditolak mentah-mentah oleh beliau. Walau bagaimanapun, tiada bukti kukuh untuk teori ini. Teori yang ketiga, saingan perniagaan.
Beliau merupakan seorang ahli perniagaan yang cukup berjaya, bukan sahaja di Malaysia, malah di beberapa buah negara seperti Rusia, Australia dan sebagainya. Satunya adalah bidang hartanah. Ingat tak masa sebelum beliau ditembak mati, dia ada membincangkan soal tanah milik tokong itu selama 30 minit. Tetapi anaknya Pascal Najdi pernah menafikan bahawa bapanya tidak terlibat di dalam perbincangan soal hartanah milik tokong tersebut, kerana syarikatnya tidak mempunyai kepentingan di dalam isu tersebut. Sebaliknya, pesalah iaitu Kong yang menembak Hussein juga telah dikenal pasti sebagai pembunuh upahan. Jadi, siapa yang menyuruh Kong untuk menembak Hussein? Sehingga sekarang, kita sudah mengetahui siapa yang membunuh. Malangnya, siapa yang mengupah masih lagi kekal misteri. Bagi pendapat anda, bagaimana? Sekian, terima kasih.